Terus Indah bermalam si awan petang, berarah di celah pohon ara. Pemanis kalam selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani, salam sepakat dan kolektif menjulang kecemerlangan kami ucapkan kepada seluruh hadirin dan hadirat, terutama sekali yang berusaha Tuan Sahidani bin Abdul Ghani selaku pensyarah keterampilan berbahasa, yang berusaha Puan Anah binti Antoni selaku pensyarah kesetaraan dan kebudayaan Melayu yang kami sayangi, ahli panel hakim yang arif lagi bijaksana, dan sedang hadirin hadirat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Hadirin yang dikasihi, sebelum saya memperkenalkan ahli panel kita yang begitu sopan dan santun pada hari ini, izinkan kepada saya untuk kupas sedikit berkaitan novel yang akan kita bincangkan pada hari ini. Novel Darah Titik di Semantan, karya Arman Sani. Karya yang sering kita dengar, karya yang sering kita ulang bicara pada tingkatan 2 lagi di sekolah menengah. Novel yang berkisarkan tentang perjuangan Datuk Bahaman menentang penjajahan Inggris di Semantan. Novel ini boleh saya ceritakan serba sedikit, satu sahaja. Kisahkan sebuah perjuangan seorang tokoh yang terkenal, Datuk Bahaman, yaitu beliau telah mencari keadilan dan memperjuangkan hak orang asli di Semantan. Secara ringkas, yang boleh saya ceritakan dalam novel yang menggambarkan realiti sosial ataupun politik yang berlaku pada waktu itu, yang berlaku pada masa itu, serta perjuangan mereka dalam menjaga maruah, jaga keadilan mereka. Dalam secara ringkas, Datuk Bahaman ini tidak puas hati, tidak berpuas hati dengan orang Inggris, dengan pihak Inggris apabila mereka cuba untuk mencabul perjanjian mereka dan membina rumah pasung di Lubuk Terua. Dalam satu kisah di mana kita lihat ini, bukan saja Datuk Bahaman, penduduk yang ada di sana pun, penduduk Semantan pun merasa marah, bahkan tidak rasa puas hati, sehingga ada yang berlaku bertindak ganas mahu menyerang orang Inggris. Jadi bila berita ini sampai ke residen British di Pahang, mereka mendesak Sultan Pahang pada akhirnya untuk melucutkan Datuk Bahaman pada akhirnya. Nah, lalu pada ketika itu Sultan biarpun dengan perasaan yang tidak bersetuju, tetapi akhirnya terpaksa akur dengan pertempuran yang akhirnya berlaku di antara pengikut Datuk Bahaman dengan orang-orang bawah, orang-orang Inggris, atas nama nilai kemanusiaan dan juga nyawa yang ingin mereka pertahankan. Lalu apa jadi setelah akhirnya pertempuran yang berlaku? Semua penduduk Semantan pada waktu itu mereka dapat pengampunan daripada Sultan, melainkan satu orang ini sahaja. Beliau adalah Datuk Bahaman. Semua orang-orang Inggris, semua orang-orang askar ini mereka cuba mahu datang mencari Datuk Bahaman ini ada di mana. Mau gali kalau boleh cari sampai lubang cacing. Tapi sayangnya sampai lubang cacing pun orang tak boleh jumpa Datuk Bahaman itu ada di mana. Lalu pada akhirnya hari demi hari, jumpa tidak jumpa, akhirnya mereka bertindak ganas terhadap penduduk Semantan pada waktu itu, seperti mana yang kita lihat pada isu yang berlaku sekarang ini, yang mana kita lihat di kaca televisyen yang ada di hadapan mata kita, yang kita lihat macam mana tentara Zionis yang berlaku ganas kepada orang yang tidak bersalah. Begitu juga berlaku dengan orang-orang yang pada waktu itu, pada satu ketika dahulu tiada berubah, senjata berubah, tapi yang tidak berubah tetap musnahkan orang yang tidak bersalah, hancurkan orang yang tidak bersalah, bakar rumah orang yang tidak bersalah, dan akhirnya bunuh orang yang tidak bersalah. Begitu banyak persoalan yang boleh diungkapkan
dalam penceritaan yang serba ringkas ini. Walaupun bagaimanapun, sedang hadirin sekalian, tanpa masa lagi, sebelum kita menelusuri secara lebih mendalam tentang novel kita pada hari ini, alangkah baiknya terlebih dahulu kita berkenalan dengan ahli panel kita pada hari ini. Bak kata patah, tak kenal maka tak cinta. Di kiri saya, sebelah kiri saya pada hari ini, Saudara Muhammad Hafizan bin Adren. Assalamualaikum saudara. Saudara sehat? Pada hari ini saya kurang sehat. Kurang sehat? Oh, kurang sehat. Kenapa dia saudara? Keracunan makanan. Keracunan makanan. Keracunan makanan. Allahumma shalli ala Muhammad. Punca keracunan makanan itu mana saudara? Yang pengen keke. Allahumma shalli ala Muhammad. Tidak apa, mudah-mudahan sama-sama kita dilindungi daripada Allah SWT, dilindungi oleh bersama Allah SWT daripada perkara-perkara sedemikian. Na'udzubillah min dzalik. Baiklah, walau bagaimanapun, boleh teruskan saudara? InsyaAllah boleh. Itu fungsi forum kita. Kita tanya dulu sehat atau enggak, baru kita tanya boleh maju atau enggak. Oke? Baiklah, tanpa melewatkan masa, kita kembali kepada perbincangan kita tentang novel Darah Titik di Semantan. Dalam persoalan ini, izinkan saya untuk ajukan soalan pertama ini kepada saudara. Boleh? Soalan saya, saudara Hafizan, apakah kritikan sastra yang dapat dikemukakan dalam novel Darah Titik di Semantan ini? Baiklah, terima kasih saudara Syahni atas soalan yang diajukan sebentar tadi. Baiklah, sebelum itu ingin saya menerangkan serba sedikit berkenaan kritikan sastra yang saya akan utarakan sebentar saja lagi. Kritikan sastra yang telah saya pilih ini adalah kritik untuk menganalisis secara mendalam lagi berkenaan dengan novel yang kami pilih ini, untuk mengetahui keadaan sebenar yang berlaku dalam novel itu, dan kami dapat menentukan kedudukan, prestasi atau pencapaian yang terdapat dalam novel itu. Baiklah, dari segi bahasa, kita dapat lihat bahasa yang digunakan dalam novel ini mudah untuk dipahami oleh pembaca. Selain itu, penggunaan istilah khas tempatan, di mana novel ini menggunakan istilah-istilah seperti lubuk terua, teluk sengarat dan lubuk sengarat untuk menggambarkan tempat-tempat dalam cerita, di mana istilah-istilah ini memberikan nuansa lokal dan menghubungkan pembaca dengan latar tempat dalam novel. Selanjutnya, penggunaan bahasa yang bersemangat dan beremosi. Penulis menggunakan bahasa yang menggambarkan semangat perjuangan penduduk tempatan dalam menentang penjajah Inggris ini. Sebagai contoh, Dato' Bahama dan pengikutnya yang mempunyai semangat patriotisme menentang pihak Inggris karena mencabuli perjanjian yang telah dipersetujui dan menindas penduduk tempatan. Penggunaan bahasa sedemikian dapat menunjukkan kekayaan gaya bahasa yang terdapat dalam novel ini. Bagaimana pula dengan penggunaan bahasa yang menggambarkan suasana dan peristiwa tersebut? Bahasa juga digunakan untuk menggambarkan peristiwa seperti peperangan, ketegangan dan semangat perjuangan. Misalnya, Datuk Bahaman berani menentang penjajah Inggris walaupun tahu dirinya sedang terancam. Ungkapan bahasa sedemikian meningkatkan lagi pengalaman pembaca dan seterusnya membuatkan novel ini disanjungi dan disukai oleh para pembaca. Baiklah, sudah kita lihat bahwa novel ini mempunyai gaya bahasa yang disukai oleh pembaca, di mana pembaca dapat mendalami lagi dan memberikan pengalaman yang secara mendalam kepada pembaca berkenaan alur cerita yang ada dalam novel ini. Jadi seterusnya ingin saya bertanyakan pendapat saudara pengurusi tentang watak dan perwatakan yang terdapat dalam novel Darah Titik di Semantan ini. Baiklah, tidak cukup dengan penerangan. Persoalan pula yang diberikan oleh saudara Hafizan sebentar tadi, walaupun saya ucapkan terima kasih atas penjelasan yang diberikan oleh saudara. Baiklah, menerusi soalan yang diajukan oleh saudara Hafizan sebentar tadi, menurut pandangan ada 4 watak yang boleh kita lihat dan perwatakan yang boleh kita ambil. Pertama sekali, watak utamalah, yaitu Datuk Bahaman. Yang kedua, Zahid. Yang ketiga, Samad. Dan yang keempat, Matlela. Saya akan terangkan watak utama Datuk Bahaman dan juga Matlela. Bagi Datuk Bahaman,
yang merupakan watak utama dan juga merupakan orang yang kaya, orang yang kaya di Semantan dan juga merupakan seorang pahlawan di Semantan. Selain itu, perwatakan beliau kita boleh ambil ialah beliau merupakan seorang yang bertanggung jawab dan berani. Kenapa kita katakan sedemikian? Bertanggung jawab dan berani kita ambil dalam satu peristiwa di mana beliau bertanggung jawab untuk menjaga kedaulatan Semantan daripada penjajah kerana telah melawan musuh seorang diri setelah mendapat tahu pihak Inggeris membakar kampung. Itu atas kuncinya. Kita lihat pada kata kunci melawan musuh seorang diri. Itulah yang membawa maksud keberanian yang ada dalam perwatakan Datuk Bahman, yang mana telah menjadikan kita orang yang untuk menenangkan diri, di mana ada kebertanggungjawaban itu perlunya ada juga berani dalam diri seorang pahlawan. Seterusnya watak Mandela merupakan anak kepada Datuk Bahman dan juga abang kepada Awang Muhammad. Mandela ini juga merupakan seorang yang satu sahajalah yang boleh saya terangkan, orang yang jujur dan berterus terang. Kenapa saya tertarik dengan perwatakan ini? Inilah yang dimana dia bawa ikut peristiwa Mandela berterus terang, di mana dia tidak mempercayai janji Sultan dan berpendapat sebalik daripada Sultan itu sebagai muslihat dia. Sebagai inilah contoh yang boleh kita terapkan dalam tokoh ini, dalam watak ini, kerana inilah juga yang diambil oleh perwatakan oleh pempengaruh yang sangat terkenal, bukan sangat terkenal, yang sangat terpengaruh di dunia, yaitu baginda Nabi Muhammad SAW adalah membawa perwatakan Al-Amin, membawa perwatakan orang yang jujur. Jadi itulah yang boleh saya wartakan sebagai watak dan perwatakan bagi Mandela dan juga Datuk Bahman. Seterusnya dalam novel ini juga pasti kita tahulah, dalam novel mesti ada tema, mesti ada persoalan. Jadi saya mohon saudara Hafizan, kalau boleh berikan sedikit pencerahan tentang perkara ini, tema dan persoalan. Baiklah, terima kasih saudara pengerusi. Baiklah, seperti yang kami bahaskan sebentar tadi berkenaan dengan novel Darah Titik di Semantan ini, sudah tentu novel karya Arman Sani ini bertemahkan perjuangan penduduk tempatan untuk menentang penjajah Inggris demi mempertahankan tanah air mereka, di mana kita dapat melihat Datuk Bahman dan pengikutnya sedang bertungkus lumus untuk menghalau penjajah Inggris ini dari tanah air mereka. Jadi persoalan dalam novel ini kita dapat lihat sudah tentu adalah keberanian penduduk tempatan menentang penjajah Inggris. Sebagai contoh, Datuk Bahman telah kembali ke Lubuk Terua dan dengan membunuh askar-askar pihak Inggris yang telah membakar rumah penduduk tempatan. Persoalan yang kita dapat dari ini ialah persoalan ini menggugah perasaan dan mengajak pembaca merenung tentang nilai keberanian dan pengorbanan Datuk Bahman tersebut. Selain itu, kesetiaan kepada negara, misalnya Rahmat dan rakan-rakannya berlatih bermain senjata demi mempertahankan tanah air daripada penjajah. Sudah tentu generasi sekarang harus diterapkan dengan kesetiaan kepada negara, kerana tanpa kesetiaan kepada negara, negara kita tidak akan terpelihara keamanan dan kemakmuran. Persoalan ini sudah tentu mengajak membaca merenung tentang pentingnya cinta terhadap negara dan kesetiaan kepada tanah air. Tambahan lagi, persoalan yang terdapat dalam novel ini juga sudah tentu pegangan agama yang kuat dalam kalangan masyarakat. Saya setuju dengan pendapat saudara Hafizan, kerana dalam satu contoh peristiwa yang boleh kita ambil, saya tertarik di mana satu saat dia menceritakan Datuk Bahman ini, beliau sentiasa orang yang sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya perjuangannya itu dapat berkah dan juga dapat bantuan daripada Allah. Persoalan inilah yang mendidik kita untuk dua perkara. Pertama sekali taat setia, dan kedua meletakkan harapan sepenuhnya kepada Sang Pencipta, kepada Allah, meskipun menghadapi dugaan yang besar dan juga ujian yang besar. Betul, Syamil. Tapi bukan itu sahaja. Novel ini juga menegaskan tentang kepentingan mendengar arahan ketua. Sebagai contoh, Tok Selampit membatalkan niatnya untuk menyumpit pihak Inggris yang berjalan bersama Sultan dan Tengku Ali atas arahan Datuk Bahman. Di sini kita dapat lihat Datuk Bahman sebagai ketua juga merisaukan tentang keberadaan Sultan pada ketika itu,
Karena apabila untuk selampit menyumpit saja akan ada kemungkinan sumpit tersebut akan terkena kepada sultan yang boleh menjejaskan negara mereka dan memudahkan proses penjajahan pada ketika itu. Jadi sudah tentu kesetiaan kepada ketua itu harus diterapkan dalam diri kita walaupun ketua kita pada ketika itu amatlah tegas. Baiklah, itu sahaja pembahasan saya berkenaan tema dan persoalan yang terdapat dalam novel ini. Kita teruskan dengan plot dan dalam novel Darah di Sematan ini. Apakah Sekian, terima